Assalamualaikum dan salam sejahtera. Bertemu lagi dalam MG Flash 30 April bersama saya Zazrina Zainuddin. Kita ke berita utama. Tempoh permohonan rayuan bagi bantuan keluarga Malaysia BKM dibuka mulai 2 Mei ini selama sebulan. Menteri Keuangan Tengku Datuk Seri Zafrul Aziz berkata, pemohon boleh mengemukakan rayuan berserta dokumen yang berkaitan untuk disemak semula oleh Lembaga Hasil Dalam Negeri LHDN. Katanya dalam satu kenyataan hari ini, proses rayuan boleh dilakukan secara dalam talian bermula 2 Mei ini. Manakala penghantaran borang rayuan secara manual bermula 9 Mei. Pemohon yang mahu menghantar borang secara manual boleh pergi ke cawangan LHDN, pejabat satelit, pusat khidmat hasil, pusat transformasi bandar atau UTC berhampiran. Menurut Tengku Datuk Seri Zafrul Pembayaran rayuan BKM kepada pemohon yang lulus akan disalurkan pada bayaran fasa 3 dan 4 yang dijadualkan pada bulan September dan Disember. Pemohon rayuan BKM boleh merujuk soalan lazim atau FAQ yang telah dimuat naik di portal rasmi BKM bagi mendapatkan maklumat lanjut. Situasi di semua lebuh raya dan kebanyakan kawasan ketika ini sesak susulan orang ramai pulang ke kampung untuk menyambut Aidilfitri. Namun ia berbeza bagi daerah Timur Laut di Pulau Pinang. Beberapa kawasan dalam daerah itu mula padat apabila dikunjungi pengunjung luar yang menggunakan peluang cuti panjang sempena perayaan Aidilfitri untuk melancung. Bagi daerah Timur Laut ini dari segi komposisi penduduknya adalah 65% merupakan berbangsa Tiongkok ke China. Jadi kita menjangkakan orang yang untuk balik ke Raya ke sini mungkin kurang. Tetapi dijangka ramai yang akan datang ke sini atas faktor untuk melancong. Huh? Uh, sebenarnya ini semakan pada pilih-pilih hotel uh, 80 hingga 800 tempahan telah dibuat sepanjang daripada besok Sabtu iaitu uh, hari bulan sehinggalah uh, kepada 8 hari bulan itu. Ketua Polis Daerah Timur Laut, Assistant Commissioner Sofian Santong berkata, anggota polis akan bekerjasama dengan Jabatan Pengangkutan Jalan JPJ serta Majlis Bandaraya Pulau Pinang MBPP untuk memastikan aliran trafik terkawal. Tambah Sofian, pihaknya mendapati berlaku peningkatan kenderaan berbanding hari biasa di kawasan sekitar pusat bandar dan batu feringgi. Beliau turut mengharapkan mereka yang mengunjungi daerah timur laut terus mematuhi arahan lalu lintas dan tidak sewenang-wenangnya meletakkan kenderaan di bahu jalan hingga boleh menyebabkan berlakunya kesesakan lalu lintas. Dua pemandu maut manakala tiga lagi parah apabila kenderaan masing-masing bertembung di kilometer 108 Jalan Raya Timur Barat Jeli, Kelantan kira-kira 11 malam tadi. Ketua Jabatan Siasatan dan Penguatkuasaan Trafik Negeri, Superintendent Syuhaimi Jusuh berkata, Kemalangan dipercayai berlaku apabila sebuah Proton Wira terbabas dan masuk ke laluan bertentangan sebelum melanggar sebuah Perodua Alza. Menurut laporan bernama, beliau berkata pemandu kereta Perodua Alza Muhammad Hazlan Ibrahim Elias Saleh 33 tahun dan pemandu Proton Wira Muhammad Baijuri Muhammad Sharif 26 tahun meninggal dunia di tempat kejadian. Tiga mangsa yang parah adalah penumpang perudua Alza iaitu seorang wanita berusia 31 tahun serta dua kanak-kanak berusia 8 dan 6 tahun. Syuhaimi memaklumkan kesemua yang terlibat dalam kemalangan itu telah dibawa ke hospital Jeli untuk tindakan selanjutnya. Kes disiasat mengikut Seksyen 41 Kurungan 1 Akta Pengangkutan Jalan 1987. Berita berikutnya penggunaan pemancar atau beacon dan strobe light yang diubah suai kepada kenderaan awam adalah salah di sisi undang-undang dan boleh dikenakan tindakan. Ketua Pengarah Jabatan Pengangkutan Jalan JPJ, Datuk Zailani Hashim berkata, ia hanya boleh digunakan kenderaan dalam tugas kecemasan seperti ambulans, kereta bomba, kenderaan kastam, kenderaan polis, kenderaan penjara dan kenderaan JPJ sahaja. Kenyataan itu dikeluarkan Datuk Zailani sebagai respon kepada aduan orang awam melalui satu akaun aplikasi TikTok memaparkan penggunaan strobe light oleh sebuah kenderaan pelbagai guna MPV jenis Velfire. Menerusi video yang dimuat naik itu, kenderaan Toyota Velfire itu turut bertindak membunyikan horn sehingga mengakibatkan pengguna jalan raya yang lain terpaksa memberikan laluan kepadanya. Lokasi kejadian tidak dapat dipastikan Namun keadaan jalan raya itu jelas menunjukkan situasi lalu lintas yang sesak dengan kenderaan. Dalam pada itu, JPJ menegaskan bahawa sebarang pengubahsuaian menggunakan beacon light atau strobe light tanpa kebenaran JPJ adalah satu kesalahan mengikut Peraturan 138 Kaedah-Kaedah Lalu Lintas Jalan 170 Palang 59. Jabatan Pengangkutan Jalan JPJ meletakkan anggota risiknya dalam bas-bas ekspres bagi tempoh musim perayaan Aidilfitri ini. Pengarah kanan penguat kuasa JPJ Malaysia, Datuk Lokman Jamaan berkata, ia bagi memastikan pemandu membawa bas ekspres dan penumpang dengan selamat. Bernama melaporkan langkah itu juga adalah untuk memastikan pemandu bas mengikut arahan jalan raya yang ditetapkan dan tidak memandu secara melulu. Menurut Datuk Lokman, pemandu-pemandu bas ekspres hanya akan mengetahui identiti pegawai atau anggota risik JPJ di dalam bas berkenaan apabila tiba di destinasi. Mereka akan memperkenalkan diri sebelum mengeluarkan saman kepada pemandu-pemandu yang melanggar arahan jalan raya. Datuk Lokman berkata demikian selepas membuat pemeriksaan bas-bas ekspres di Terminal Bersepadu Selatan, Kuala Lumpur. Mengulas mengenai pemeriksaan yang dijalankan, Datuk Lokman berkata ia memberi fokus kepada aspek teknikal kenderaan seperti penggunaan tayar mengikut standard piawaian ditetapkan serta pemeriksaan sistem brake, lampu dan reflektor yang perlu berfungsi dengan baik. Katanya sebanyak 217 bas diperiksa dan 11 daripadanya diambil tindakan notis larangan penggunaan bas. Jelas beliau penguatkuasaan dilaksanakan untuk memastikan bas ekspres berada dalam keadaan selamat beroperasi di atas jalan raya. Kongres Kesatuan Sekerja Malaysia MTUC mendesak kerajaan membuat perubahan drastik kepada sistem pekerjaan di negara ini, termasuk menyegerakan meratifikasi beberapa protokol pertubuhan buruh antarabangsa atau ILO. Setiausaha agungnya Kamarul Baharin Mansur berkata, Terdapat beberapa protokol yang tidak sepenuhnya diikuti seperti hak untuk berkesatuan dan perjanjian bersama. Selain itu, katanya MTUC juga mendesak kerajaan menghapuskan sistem kontrak bagi setiap pekerjaan kerana ia didakwa merupakan satu sistem yang zalim dan menafikan hak pekerja. Mengulas lanjut, katanya, pekerja sentiasa berada dalam situasi kebimbangan sama ada kontrak akan disambung atau tidak menjadikan perkembangan kerjaya mereka tidak dapat dipastikan. Dalam pada itu, MTUC turut menzahirkan ucapan terima kasih kepada kerajaan atas pelaksanaan gaji minimum baharu sebanyak RM1,500 di bawah Perintah Gaji Minimum 2022 yang akan dilaksanakan pada 1 Mei 2022. Beliau turut memberitahu bahawa satu perhimpunan hari pekerja di hadapan Pejabat Wisma MTUC Subang Jaya pada 14 Mei ini akan diadakan untuk menunjukkan solidariti pekerja sekaligus membuktikan MTUC sentiasa memperjuangkan hak pekerja tanpa rasa takut dan jemu. Baik dengan itu, sekian dahulu MG Flash buat masa ini. Teruskan bersama kami untuk mengikuti perkembangan terkini dari semasa ke semasa di semua platform media sosial Malaysia Gazette di Facebook, Twitter, Instagram dan YouTube atau melalui portal kami di www.malaysiagazette.com. Assalamualaikum dan salam hormat.